Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Anwar ambil langkah harakiri jika lantik Zahid jadi timbalan Perdana Menteri, kata Kadir. Perdana Menteri Anwar Ibrahim dianggap mengambil langkah harakiri jika akhirnya dia memilih Ahmad Zahid Hamidi sebagai timbalan Perdana Menteri atau memberikan sebarang jawatan dalam kerajaan kepada Presiden UMNO berkenaan. Tokoh wartawan negara E. Kadir Jassin berkata langkah tersebut jika diambil Anwar hanya akan memberikan imej buruk kepada kerajaan ketika ia mula mendapat sokongan lebih ramai pihak. Tapi jika dia lakukannya, dia akan membuat tindakan harakiri. Dia akan hilang sokongan daripada penyokongnya sendiri dan membuat penyokong atas pagar yang mula suka kepadanya menjauhkan diri kepadanya, kata E. Kadir. Harakiri merupakan amalan tradisional Jepun yang melibatkan perbuatan menikam atau memburaikan isi perut seseorang kerana berasa aib atau menerima hukuman mati. 6 hari selepas mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri, orang ramai sedang tertunggu-tunggu pembentukan kabinet baru selepas berakhirnya PRU pada 19 November yang lalu. Ia semakin mendebarkan kerana Anwar berjaya menjadi Perdana Menteri melalui sokongan yang diberikan BN secara en bloc apabila PH gagal memperoleh majoriti muda di Dewan Rakyat.